Wah. Ampun ini, nampak? Satu daripada NOKO, satu lagi daripada DIY. Hey guys, welcome back to my channel. Welcome if you're new. Don't forget to subscribe if you haven't. Hit the notification bell down below if you want to get notified. Awal pukul 9 pagi kami dah keluar rumah semata-mata nak pergi NOKO. NOKO ni setiap kali kami pergi mesti kami cerita kapal-kapal. Taman aku nak cari benda ni, taman aku nak cari benda ni. Banyak barang yang selalu habis. Everyone goes there to buy, you know, the essentials. Ataupun barang-barang rumah, semua memang sangat murah. Semua RM2 sahaja. So kami pergi DIY juga. Hari ni kita nak buat dua-dua unboxing. Tu daripada NOKO, satu lagi daripada DIY. Kami tak beli banyak barang pun. So that's why we're just gonna do both. Kami beli barang-barang yang nak dekor. Just barang yang sikit-sikit je untuk dekor-dekor rumah. So kami dapat tips dari seorang YouTuber ni tahu, kalau nak beli barang untuk dekor, jangan beli yang kecil daripada penumbuk hampa ni. Nampak? So kalau barang tu kecil daripada penumbuk hampa ni, dia tu akan jadi bersepah. That's why kami pergi tadi NOKO dengan DIY, kami just beli barang yang besar daripada penumbuk. Without further ado, let's get right to it. Kita start dengan NOKO dulu. Kami beli ni sebab kami memang nak tambah pokok dekat dalam rumah ni. And can you imagine you get 6 pasu bunga RM2 sahaja. Kami beli warna ni sebab kami memang kalau boleh kami nak pasu bunga kat dalam rumah ni semua warna ni kalau boleh, ataupun warna yang neutral, tak berwarna-warni sangat dalam rumah ni. Kami beli ni, ini memang kami tahu ini untuk untuk minyak ataupun untuk seasoning kan, untuk pasta punya seasoning kan. Nak guna ni juga untuk letak pokok juga. So kami just nak letak ayak dengan letak money plant ataupun any pokok yang boleh hidup kat dalam ayak. Saya akan remove benda ni and buat pasu bunga. Just remove the cap. And also I get another idea about DIYing this. Kami nak letak warna yang seakan-akan clay, you know, like nude ataupun warna yang macam nak brownish. Warna-warna clay kami nak letak. Okay, so yang tu DIY yang kami nak buat untuk ni. So satu ni RM2. Dekat NOKO RM2 saja. Dua dapat. Sebab benda ni untuk kerusi, letak kat bawah tapak kerusi ataupun tapak meja tu kan, ataupun tapak katil, tapak apa-apa je lah. So satu kerusi ada 4 kaki kan. Okay, so 1, 2. Ni cukup lah untuk 4 kerusi. Door stopper. Door stopper ni sebab dekat atas ni rumah kami ni tinggi. Bila angin je, rumah ni memang tak payah pasang kipas, tak payah pasang aircon, tak payah buka apa. Kalau buka tingkap tu je, duduk kat balkoni tu je, memang berangin, berasap, semua cukup. Okay, dapat RM2. Lepas tu, dia ada macam hook kat sini kan. Hook ni apa sebenarnya boleh cakap dekat handle pintu tu. Tak adalah hilang, tak adalah hampa nak kena cari merata-rata kan. Kami beli ni daripada NOKO juga. Actually ni lantern punya, candle punya bekas. Tapi kan buat pasu bunga sebab satu warna dia sangat natural dan sangat kena dengan warna yang kami pilih untuk apartment kami ni. Kalau nak remove ni pun boleh juga. Kami letak money plant kami kat sini. So bekas ni RM2 je. Tu semua barang yang kami beli daripada NOKO. Tak sangka DIY ada dan juga harga dia cuma RM8.96. Mana resit DIY? Ini tisu punya holder. RM8 lebih je. RM9 lah, kira RM9 and bambu. Memang kena sangat dengan konsep dalam rumah kami ni. Bau buluh. Mestilah bau buluh lah, buat daripada buluh kan. Macam nak buat ni. Oh wow. Okay, buka dia macam ni. So masukkan kotak tisu hampa kat dalam ni. RM8.96. Ni kami beli sebab kami ada benda yang kami nak buat dengan ni. Ni sebenarnya curtain holder, tapi kami tak mau guna untuk curtain. Kami just nak guna untuk wardrobe kami. Kita beli ni study punya room. Kami tak ada curtain lagi. Hari tu kami pergi DIY kan. Tengok macam ni. Menampak dah pula bilik-bilik. Kami punya pokok-pokok dan juga barang yang actually dekat living room. Tapi kami bawa masuk dalam bilik ni dulu sebab dia tengah cat dekat living room tu. So kami tak mau macam nanti semua terkena cat. Kami tengok banyak lagi sebab dia baru restock kan. Tapi ni kami main ni
Nampak sangat memang orang beli benda ni dan orang cari. Sebenarnya kami letak kat depan. Tapi bila tengok macam ni memang nampak besar. Tapi takut bila lekat kat dinding nanti nampak kecil. Kata kita buka. Kira nampak jelas lah. Wow. Lepas tu ni daripada DIY. RM9.9 je. Lagi satu kami letak kat dalam ni. Bagi dia tinggi sikit. That's it guys for today's video. Sorry because I have not been uploading that much recently. It has been almost 2 weeks I guess. Sebelum ni kami duduk dekat bilik tengah. Kat bilik tengah tu macam just ada basic untuk tidur aja. They found new crack on the ceiling and also on the wall. Only thing now, I hope tomorrow is the last day because they're still painting the wall. Itu saja. So nanti kami buat house tour. Maybe room tour dulu. I'm not so sure yet. Tapi nanti kami buat house tour. Tapi sikit-sikit je lah. Thank you so much for watching. Hope you like the videos. It's not much, but see ya.